A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Cat. Dog. Rabbit. Pig. Rooster. Red. Horse. Orange. Cow. Yellow. Dog. Green. Cat. Blue. Hen. Red.
Purple. Rabbit. Pink. Pig. Red. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple.